Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Sofia binti Osman, nombor matrik saya 206055. Di dalam video ini, saya akan membentangkan projek lukisan 3D daripada subjek STE 3621 Lukisan Teknikal. Berikut adalah lakaran projek model light speaker wing yang telah saya lakarkan. Berikut adalah pandangan hadapan, pandangan belakang dan pandangan dalam model. Seterusnya ialah rekaan produk. Berikut adalah hasil produk yang telah siap di dalam aplikasi Blender. Setelah siap, objek tersebut akan ditukarkan kepada bentuk 3D iaitu dalam bentuk STL file. Seterusnya ialah fungsi produk. Light speaker wing merupakan wireless speaker. Light speaker wing juga merupakan speaker yang merupakan sambungan di Bluetooth dan Wi-Fi. Light speaker wing juga boleh memancarkan projektor LED yang berkualiti tinggi untuk memaparkan video. Bukan itu sahaja, ia juga mengeluarkan bunyi yang lancar dan tidak pecah. Antara kelebihan light speaker wing ialah bersifat portable dan mudah dibawa, kualiti suara yang sangat tinggi. Bukan itu sahaja, ia juga adalah salah satu speaker yang cekap tenaga dan kalis air, iaitu waterproof. Bukan itu sahaja, kelebihan dia adalah harga mampu milik dan sesuai untuk semua peringkat umur. Berikut adalah cara model dihasilkan. Projek dihantar ke 3D printer yang terletak di bengkel CNC Fakulti Pengajian Pendidikan untuk dicetak. Berikut adalah gambaran awal model dihasilkan menggunakan 3D printer. Seterusnya kita akan melihat video ringkas tentang cara model dihasilkan. Seterusnya ialah hasil akhir produk. Berikut adalah hasil produk yang telah siap dicetak oleh 3D printer. Baiklah, sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.